Dalam majlis itu, Datuk Seri Tengku Anan turut menyerahkan sijil pengiktirafan daripada Malaysia Book of Records MBOR berikutan kejayaan penganjur mengumpulkan pelibatan peluncur paling ramai sejumlah 516 orang peserta. Dan sijil diserahkan kepada Ketua Pengarah Eksekutif Persatuan Pembangunan Skateboard Malaysia SDM Abdul Aziz Wan Ruslan selaku penganjur program. Abdul Aziz ketika ditemui berkata penganjuran sukan ekstrim besar-besaran mampu menarik golongan belia sekaligus mengelak mereka daripada terjebak dalam aktiviti tidak sihat. Acara sebegini adalah satu acara yang bagus dan dia menjadi ruang kepada remaja-remaja untuk melepaskan diorang punya energi. So basically bila tak ada ruang sebegini, itulah yang jadi yang benda bukan-bukan. Itu yang kata Menteri tadi lah. Supaya aktiviti-aktiviti begini dia menjadi ruang kepada pemuda-pemuda dan belia-belia untuk datang bersosial, berkawan. Terutama sekali kepada ibu bapa yang datang bawa anak-anak mereka ni, diorang nampak yang bahawa skateboarding ni adalah sesuatu benda yang positif. Penganjuran program telah menyaksikan sambutan luar biasa dan meriah daripada golongan belia. So, saya harap dengan ada event macam ni, it's like bagi kita more positive impact dekat all the teenagers supaya skateboarding papan luncur ni akan jadi lebih kepada arah seperti sukan-sukan yang lain lah. So, overall untuk event ni, saya rasa banyak yang positif lah. Daripada young blood sampai ke yang berusia umur-umur saya, benda paling in general lah, apa yang positif yang saya boleh bagi tahu, exercise lah. Selain pertandingan papan lucur, pelbagai acara menarik turut dianjurkan termasuk persembahan konsert underground serta booth jualan. Program Grassroots Skate Fest 2017 terbuka kepada orang ramai dianjurkan di Anjung Foria Putrajaya selama 2 hari dan berakhir esok.